Dan salam bersih buat semua. Saya ingin mulakan ucapan saya dengan mengucapkan selamat Hari Guru. Hari ini Hari Guru kan. Ucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru yang ada di sini. Dan juga untuk mengucapkan tahniah dan syabas. Bukan sahaja kepada guru tapi kepada ibu bapa. Kerana tanpa ibu bapa, saya percaya semua pelajar-pelajar tidak akan berada dalam dewan yang mulia ini. Berikan tepukan kepada mereka. Hari ini kita meraihkan 56 pelajar cemerlang yang mendapat PNGK berata nilai grade keseluruhan 4.0. Jumlah pelajar tahun ini kurang sikit berbanding dengan 63 pelajar tahun lepas. Dan kita dah raikan kejayaan mereka dengan memberikan wang tunai RM600 dan sijil penghargaan sebagai satu tanda bahawa kita memang, kerajaan negeri memang mengiktiraf kejayaan dan prestasi cemerlang mereka dan juga menunjukkan bahawa kita memang prihatin tentang kejayaan yang dicapai. Dan tentulah kita harap bahawa yang pelajar-pelajar ini akan ingat bahawa kerajaan negeri memang sayang sama anda. So kerana kita sayang sama anda, ingat balik ke Pulau Pinang. Boleh tak? Boleh. Boleh tak? Boleh. Kalau cakap tak boleh, orang tak mau bagi. Saya rasa di Pulau Pinang memang kita bagi banyak peluang. Yang penting ialah peluang pekerjaan. Kalau kita lihat dari aspek pelaburan, dari aspek pelancongan, memang ia meningkat setiap tahun. Menyebut tentang pelaburan, tahun lepas pelaburan telah naik kepada RM8.2 bilion berbanding dengan RM3.9 bilion pada tahun sebelumnya, 2013. So kalau berbanding 2013 dan 2014, pelaburan telah naik sebanyak 110%. Ini bukan sahaja untuk satu tahun. Kalau kita lihat tempoh 7 tahun, 2008 ke 2014, pelaburan yang masuk ke Pulau Pinang ialah sebanyak RM48.2 bilion berbanding dengan 7 tahun sebelumnya, 2001 ke 2007, sebanyak RM24.9 bilion adalah peningkatan sebanyak 93%. So dengan kemasukan pelaburan yang begitu banyak, dan yang penting sekali, pelaburan ini semua berteknologi tinggi, semua bernilai tinggi, semua berteraskan pengetahuan, knowledge base. Ada banyak peluang untuk pelajar-pelajar bestari dan cemerlang seperti anda sekiranya anda pulang ke Pulau Pinang. So tidak ada sesiapa yang boleh cakap bahawa tak boleh cari pekerjaan. Di Pulau Pinang kita kurang 20,000 pekerja. Kita tak ada masalah untuk cari pekerjaan, tapi kita ada masalah untuk cari pekerja. Khususnya mereka dalam bidang biologi, kajian hayat atau dalam fizik, chemistry, kimia, engineering, kejuruteraan dan juga yang berjurusan sains dan teknologi. Ini untuk pelaburan. Dan baru-baru ini, tengah 2 hari lepas, saya baru menandatangani satu perjanjian dengan Jabil. Jabil ialah salah satu sebuah syarikat elektronik yang terbesar di dunia, di mana mereka akan labur RM1 bilion ke Pulau Pinang dan membeli tanah seluas 20 ekar saja. Kalau mereka yang melabur RM1 bilion, RM1 bilion biasanya perlu sampai 100 ekar. Ini hanya 20 ekar sudah cukup. Untuk pelaburan 1 bilion bermakna mereka akan masukkan kelengkapan berteknologi tinggi. Dan inilah hala tuju pihak kerajaan negeri. Bukanlah labor intensif tetapi capital intensif. Dan tentulah teknologi intensif.
Pelancongan pun naik di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Dari segi penumpang-penumpang naik 10%. Daripada 5.4 juta sekarang 6 juta penumpang tahun lepas berbanding dengan 2013. Penumpang datang berpusu-pusu ke Pulau Pinang kerana Pulau Pinang memang cantik dan indah bermain. Kalau tak percaya cakap saya, tak apa. Naik Bukit Bendera, tengok mana mata sendiri. Ada naik Bukit Bendera tak? Ada? Cantik tak? Romantik kan? Lagi romantik bila Pulau Pinang buat skycap. Setuju dah buat skycap? You tahu apa skycap tak? Skycap ialah kereta kabel daripada pulau ke seberang. 15 minit satu perjalanan. Tak payah tunggu kereta. Kereta tunggu sama anda. Itu perbezaan. Naik feri lambat setengah jam 45 minit. Selalu tunggu feri. Hari ini YBP bumpul. Eh, tak ada hari ini. Lewat sampai kerana feri lambat. Kerana tunggu feri. Saya fikir-fikir mengapa selalu kita kena tunggu feri. Mengapa kereta tak boleh tunggu sama kita? Ada pernah pergi Sentosa Island, Singapura? Naik itu kereta kabel. Kereta kabel itu tak kira ada penumpang, tak ada penumpang, terus jalan juga. Kalau boleh kita nak buat serupa, buat kereta kabel, kereta akan jalan, tak kira ada orang, tak ada orang, dia terus jalan. Kereta tunggu sama orang, bukan orang tunggu sama kereta. Bagus tak bagus? Baguslah. Saya harap itu media boleh tulis lah. Nah, ini sokong, tentu sokong kerana ini dijalankan oleh MRCB, oleh syarikat swasta. Nah, kita hanya bagi bantuan dari segi tanah dan sebagainya. Tak ada apa-apa tambahkan laut, tak ada apa-apa perbelanjaan. Haraplah tak ada ada perbelanjaan, tapi keselesaan kepada rakyat. Supaya kita boleh tarik macam pelajar-pelajar cemerlang seperti anda untuk pulang ke Pulau Pinang. Kita akan berusaha kuat. Barisan exco saya, semua yang ada sini, kita kerja kuat supaya setiap tahun, tiap-tiap tahun Pulau Pinang jadi lagi baik, jadi lagi cantik, jadi lagi hebat. Supaya anda mau balik ke Pulau Pinang. Dan kita pun tahu bahawa Pulau Pinang memang lagi lama, lagi baik, lagi cantik, lagi hebat. Ada tak? Ada tak? Saya tahu tentu cakap ada lah. Tunggu RM600 oh. Tapi bukan sahaja dari segi usaha yang buat, usaha yang kerajaan reward dan aspek pelancongan dan juga dari segi pelaburan. Kita pun prihatin sama rakyat. Ini kerajaan negeri, kerajaan berjiwa rakyat. Macam baru-baru ini semua susah. Kenapa? Kerana GST. GST buat rakyat susah tak? Susah. Semua mahluklah susah. Kita tahu rakyat susah tapi kita tak boleh buat apa kerana ini kerajaan pusat yang cinta. Apa kita boleh buat? Kita cuba kurangkan sikit. Kita arahkan MBBT dan MBSB. Jangan kutip GST. Mereka serap tanggung sendiri, bayar bagi rakyat. Bagus tak macam ni? Bagus tak? Tapi bila kita buat macam ni, pihak tertentu maki sama kita. Oh, cakap ini salah. Tapi kenakan GST tak salah. Saya rasa apa yang kita buat, rakyat tahu. Kalau kita boleh, kita cuba kurangkan beban. Pulau Pinang, saya rasa selain dari Pulau Pinang ada 1-2 negeri lagi. Dah lain tak ada. Hanya Pinang. Kita prihatin sama rakyat. Dan itulah sebabnya bila saya cakap Pulau Pinang adalah negeri yang baik untuk dihuni atau diduduki. A livable city. Do you agree or not? Yes. Not only a livable city, a government that cares for the people. Willing to use our resources wherever possible to give it back to you. To give it back not only to the senior citizens but to our young people. And that's why we establish
the Penang Future Foundation Fund, a scholarship fund for the first time in Penang's history for all students who are studying at local institutions of higher learning. The state government is offering a scholarship of up to 100,000 ringgit for the entire course. For those studying in Malaysian institutions of learning, higher institutions of learning. Overseas cannot, but local, yes, up to 100,000. And when I say scholarship, no need to find guarantor. Every time I say, okay, you must find guarantor. Scholarship, no need guarantor one. Remember that, huh? Scholarship, no need to find guarantor. Scholarship is to give to you. And then, when you graduate, you don't have to pay back, but you have to fulfill one condition. What is that condition? You must stay in Penang. That condition difficult, no? Not difficult, what? Okay, stay in Penang, do what? Work now, do what? Work as what? You don't have to work for the state government. If you don't like one thing, never mind, work for the state government. You work in the private sector. Our only condition is stay in Penang. I think that is a very, very easy condition to fulfill. And I think many would like to stay in Penang. And this one is, of course, emphasis given to local students. But we're open to all Malaysians. Because we want to look at those with results, those who need financial assistance. And we believe that this will help to cut down brain drain. This will help to cut down brain drain. Why? Because if you stay in Penang, you don't want to leave. Correct me? You want to leave, you stay in Penang. Not only you have the best food. Talk about food, everybody happy, you know. But I think more important than having the best food, you have the best government in Malaysia. What we want to share with all of you here is that we want you to change your mindset, adopt an international approach. Because we want to transform Penang into an international and intelligent city. Now, to transform Penang into an international and intelligent city, the most difficult thing to change and transform is our mindset. We must have international benchmarks. You cannot do the same things like you've done before. No. You must achieve international norms, truth, integrity, excellence. There's no substitute for hard work. And only then can we become an international and intelligent city. And when we become an international and intelligent city, only then can we realize our potential. Why is it that other states, other countries can have their dream, the great American dream? Why can't we have our own dreams? Our own dreams where we give you the opportunity to succeed. We give you equal opportunity to make it big. To realize your potential, to live freely. I think that is our dream. And we believe that Penang can be a platform where we can make your dreams come true. And that is the Penang dream. If you want to share in this Penang dream, then, as I said, international mindset. Enjoy your freedoms. That is one thing that the Penang State Government will provide you. We guarantee freedom. Not just freedom of expression, freedom of religion, but freedom, as I mentioned earlier, freedom to realize your potential. So that you have the freedom to live freely. And only in Malaysia will you find a government that is committed to freedom. That's why you see arts is blooming and blossoming in Penang. So, my message is this. Come back when you're finished your studies. We will make Penang better than what it is today. And I'm sure you'll find that Penang is a place where not only can you bring up your children, but where you can live in a city that is clean, green, safe and healthy. Thank you very much. Terima kasih.
daripada Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan GRC. Selanjutnya dari Komunitas FKK Bukit Bertajam, diperkirakan Ko.